mendesak pihak polis dan Jabatan Peguam Negara menjalankan siasatan rasmi dan membuat pengumuman kepada rakyat jelata atas dakwaan media dan agensi siasatan rasmi Filipina berhubung dengan kenyataan yang mereka keluarkan bahawa terbabitnya seorang pemimpin pembangkang dalam pencerobohan di Lahad Datu. Sekeras-kerasnya tindakan biadab pemimpin kanan Parti Keadilan iaitu Tian Chua dengan sengaja memperlekehkan keikhlasan anggota keselamatan iaitu pasukan PDRM mempertahankan setiap inci tanah di bumi Malaysia. Tuduhan liar Tian Chua ini seolah-olah mempersendakan anggota-anggota polis kita yang terkorban tanpa mengambil kira mat sensitiviti balu dan ahli keluarga mereka. Inilah sumpah pendekar kita menuju